Halo, apa lagi jadi cepat? Amin. Cepat Amin dulu. Oke, pandai. Halo, apa lagi jadi cepat? Amin. Cepat Amin dulu. Oke, pandai. Apa nak kerja tau? Jangan nakal kat rumah. Tau, jangan main air. Ingat, usah jangan main air, Anung. Jangan main air. Tau. Jangan sikit. Amin, sebelah. Sebelah. Makan tau. Makan dah siap. Air dah siap. Susu pun dah ada. Jangan main air. Jangan main air, Anung. Dengar tak banyak kak? Dengar tak banyak kak? Jangan main air. Dah. Tidur ni. Bye-bye. Bye-bye, ya. Amin dulu. Cepat. Cepat kerja, ya. Tau. Dah, bye-bye.